Assalamualaikum. Video kali ni Jika akan unboxing sebuah trimmer bernama iclipper yang spesies Babyliss berbentuk dia Babyliss. Ini replika dia. Okey, kali ni kita akan unboxing dia dan review barang dia. Okey, jom kita tengok apa yang ada. Cantik, barang yang cantik Okay. Ini berbentuk banyak persamaan dengan Babyliss. Yang Swiss ni Babyliss yang agak berbentuk kecil ke bawah, berbentuk segitiga dibandingkan dengan yang iclipper ni bentuk segi empat ada bentuk segi empat sikit. Dan kita tengok lagi apa dia dalam ni. Okey, ini cas dia dan mata guard dia. Ini mata guard dia. Okay. Ini warranty card. Ini warranty card. Oh, semuanya tulisan China kurang jelas di sini. Kita akan test sound dia. Oh, dia ada dua power Dua power. Okey, jom kita start. Okay, satu. Oh, dan dua. Okay, bateri ada 72 Dia agak lengang sedikit berbandingkan Babyliss. Sedap selesa sesuai selesa dia pegang selesa dia pegang. Mata dia banyak persamaan dengan Babyliss juga. Yang besi ni pun banyak ada persamaan juga. Okey, ni barang yang tempat belakang ni ada tempat dia untuk kita gantung ataupun kita letak macam ni pun boleh. Bandingkan dengan disk dibandingkan dengan ini yang iclipper dia lebih ringan dibandingkan iclipper. Okey, sedap dia pegang okey dia pegang, betul dia pegang. Motor dia pun agak lain bunyi. Ya, ini trimmer ni agak kecil dia kecil ni. Body dia pun ada persamaan juga dengan Wohero. Ada persamaan. Bentuk dia sama dia dua. Shift untuk merampakkan lagi bahagian bawah rambut, bahagian sideburn. Okey, ini agak bau Ini bahagian mata dia di dalam. Agak senang untuk buka mata dia. Okay. Pada video kali ni kita akan test fit dia, seberapa nipis dia boleh pergi. Dan tak lupa juga terima kasih kepada yang support JK. Semoga anda semua diberikan kesihatan yang baik,
serta dimurahkan rezeki dan sentiasa dalam lindungannya. Terima kasih untuk semua. Jom kita tengok review tweet selepas ni. Okey, terima kasih. Assalamualaikum.